Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kali ini saya nak share berkenaan dengan Google Classroom, pengenalan kepada Google Classroom. Okey, pertama mula sekali macam mana cara kita nak access Google Classroom. Okey, kalau daripada portal D5 ni kita boleh tekan guru. Activity. Dan di sinilah Google Classroom. Satu cara ataupun kalau kita buka je tab baru, ada dah sini Google Classroom lah. Google Classroom. Okey. Pertama sekali, bila masuk Google Classroom ni, kita kena make sure kita guna account D5 ni lah. Jadi kat sini kita tekan ni, make sure kita guna account D5. Alright. Kalau ada account lain, dia akan keluar lah sini account lain lah. Pertama sekali kita tengok user interface dia yang basic. Okay. Jadi bila kita buka Google Classroom ni, dia akan tunjuk senarai kelas yang kita ada lah. Okay, contoh ni semua senarai kelas yang saya ada. Okay. Kita tekan tepi ni, main menu dia ni. Okay, main menu ni kita akan ada classes. Dia akan pergi ke main menu lah. Okay. Untuk kelas ni kita sebenarnya ada dua role, ada dua peranan dalam Google Classroom ni. Yang pertama as a teacher, kalau kita teacher dalam classroom tu, dia akan keluar sini lah, ni teaching, maknanya kelas-kelas ni saya teacher lah. Dan satu lagi kita jadi student. Nah, kalau student enroll ni maksudnya kita jadi student dalam tu. Okay, apa beza student dan teacher ni? Dalam kataan mudah dia, lebih kurang kalau macam WhatsApp group tu, kita admin lah. Kalau teacher, okay, contoh kata ni teacher, kalau teacher kita ada stream, classwork, people, grade. Okay, nanti kita akan cerita lah seterusnya. Kalau kita as a student ni, kita ada stream, classwork, people, grade tu tak ada. Grade tu tak ada. Okay. Jadi first kali kita tengok contoh sini, people, okay, ini teachers. So dalam Google Classroom, satu classroom tu kita boleh ada ramai teacher dan kita boleh ada ramai student. Contoh ni ERPH, group ERPH. So teacher ni pentadbir, alright. Dan classmate ni cikgu-cikgu biasa lah. Ni banyak teacher dan banyak student. Okay, kalau contoh ni, kelas ni saya baru buat tadi. People dia teacher seorang, tak ada student lagi. Sebab belum invite. Contoh yang ni. Okey, yang ni kelas ni saya as teacher. So people seorang teacher dan ramai student. Ada 13 student sini. Okey. Jadi kita pergi ke main menu balik. Pertama sekali macam mana kita nak, oh satu lagi lupa, ni archive classes ni, kelas-kelas yang kita dah buat dan kita delete lah. Dan kita masuk archive ni, dia akan duduk sini lah. Kalau sini kita nak delete terus pun boleh, tapi biasanya kalau daripada kelas yang aktif, kita masuk archive je dulu. Sebab bahan-bahan, walaupun kita dah masuk archive ni, bahan-bahan tu kita masih boleh guna lagi untuk kelas yang masih aktif. Okey. So sekarang ni macam mana kita nak buat kelas yang baru. Okey. Jadi create kelas. Contoh macam ni lah, saya archive kelas ni. So dia akan masuk archive tadi lah. Okey, kalau kita nak buat kelas baru, kita pun create kelas. Okey. Contoh saya nak buat kelas 4 PBMA 2021. Okay. Ada dah. Sila archive lah. Sekejap eh. Ni kelas ni aktif ni. Okay, restore balik. Kalau kita dah archive, kita nak ada balik, kita tekan restore lah. Okay. So ni kelas yang saya baru buat tadi.
Jadi bila kita baru buat kelas, kita boleh pilih sini PBPL ni, warna biru ni. Masih kosong lah, tak ada apa-apa. Kelas pun kosong, people kosong, grade pun kosong. Okey, jadi kita akan tengok satu persatu lah menu yang belah atas ni. First kali stream. Stream ni ibarat macam kita punya WhatsApp lah. Kita boleh tulis dekat sini ada Teams ni. Teams ni kita boleh tukar kat sini ya. Tekan Teams. Nak tukar gambar. Bola. So dia akan tukar lah gambar bola. Okey, ataupun kita boleh guna gambar sendiri lah untuk sebagai Teams atas ni. Okey, lepas tu kita akan ada nama kelas tu kat sini dan ada class code. Okey, class code ni kita akan guna untuk invite student lah. Lepas tu kita ada Google Meet. Okey, setiap kali kelas kita buat, kita boleh generate Google Meet punya link macam ni. Ada dah. Kita copy je, save. Dia akan ada terus. Jadi lain kali kalau waktu kelas kita jadual tu ada dah, kita pun beritahu je pelajar, okey, kita masuk classroom ni Google Meet. Dia akan masuk ke classroom dia, dia akan keluar Google Meet punya link sini lah. Tak payah kita bagi dah kat dia. Google Class dia akan sentiasa sama je Google Meet ni. Okey, seterusnya kita tengok stream. Okey, upcoming ni no work due soon ni sebab kita belum ada bagi class work, tak keluarlah sini. Alright. Jadi macam mana kita nak post? Kita lah kita post sini. Contoh, assalamualaikum. Assalamualaikum. Alright. Lepas tu dia ada simple lah, simple punya text formatting. Kalau kita nak bold, underline, italic ni sama je. Lepas tu kita boleh post. Okey, setiap kali kita post kalau daripada sini, dia akan keluar macam topik lah, satu topik sini. Jadi pelajar tu kalau kita contoh assalamualaikum, dia jawab kat sini lah. Waalaikumsalam. Macam tu. Jadi ada komen di topik yang ni. Kalau dia jawab sini, dia akan jadi macam ni. Jadi macam ni. Jadi jawab-jawab sini lah bawah ni. Jadi lebih kemah. Kalau kita nak delete, kita boleh tekan sini, kita delete lah. Okey. Apa lagi yang kita boleh post? Contoh lah, kita nak post video YouTube kan. Kita pun tulis sila tonton video di bawah. Kita boleh add. Kalau kita ambil YouTube ni, dia akan keluar menu macam ni. Kita boleh search terus je YouTube. Katalah saya nak suruh pelajar dia cerita pasal traktor kan, plowing. Okay, kita pun ambil je video ni, kita pun add. Ataupun cara lain, kita boleh buka je YouTube. Sebab kadang-kadang bila kita search daripada sini direct, dia tak keluar sama macam kita search dekat sini kan. Jadi kita pun search chisel plow. Okay, lepas kita ambil ni, kita pun buka je video ni. Okay, copy je link atas ni. Kita copy link ni, kita masuk kat sini. Kita add. Sama ada kita boleh add link terus macam ni pun boleh add. Ataupun kita add YouTube, kita letak di URL pun boleh. Hasil dia sama je. Okey, link ni apa lagi? Katalah kita ada buka kaedah membajak. Okey, kita ada link daripada page macam ni kan. Okey,
kita pun copy je link ni, add link, paste. Simple je eh. Tu link, kalau kita ada file kita nak post, katalah file tu duduk di desktop, okay, duduk di komputer kita, kita boleh upload lah file, browse. Contoh katalah dalam ni aman notari kan, modul 1 menjadi tapak 2. Okey. Jadi dia akan upload lah sini. Nah, ini kalau kita ada file di komputer kita. Okey. Ataupun kalau kita ada Google Drive. File tu dalam Google Drive kita lebih mudah. Kita pun ambil kat drive ni, pergi dekat My Drive. Okey. Ini sebenarnya file yang sama je. Okey, ni Google Drive. Ha, ni file saya yang duduk dalam Google Drive dah. File tadi lah. Modul 2. Jadi bila dia dah ada dalam Google Drive, dia terus je. Ha, dia tak payah upload-upload. Jadi cepat lagi lah. Macam tu. Okey, lepas tu kita pun boleh post. Untuk post ni ada butang kecil sini ni, arrow ni. Kalau kita save as draft pun boleh. So bila kita save as draft ni, dia tak push lagi lah kepada pelajar, dia akan jadi draft. Okey. Mana draft tadi? Mana draft tadi? Save announcement. Okey ni. Okey. Ataupun kita boleh schedule. Contoh katalah saya buat ni waktu pukul 2 petang. Kelas saya esok pagi pukul 8. Jadi saya pun boleh schedule hari Rabu pukul katalah 8:30. Saya pun schedule 8:30 AM schedule. Jadi kita pun tinggal aje. Jadi esok pukul 8:30 tu dia baru dia akan post. Ni. Kalau kita tak schedule, macam tadi kita buang je schedule ni, kita post ni dia akan post terus lah. Post terus. Stream tu akan automatik terus masuk kepada pelajar. Okey. Macam mana kita nak add pelajar? Okey, nak add student eh. Kita tengok people ni. Sekarang kita tengok people, ada teacher dan kosong student. Macam mana kita nak add student dalam kelas ni? Okay, ada beberapa cara. Yang pertama, kita boleh tekan invite sini. Dia akan keluar invite link. Kita copy je invite link ni dan kita paste dalam grup WhatsApp. Ataupun kalau kita ada email pelajar tu, kita boleh type terus nama dia kat sini. Okay. Ataupun kalau kita nak add teacher pun sama. Kita, contohlah saya nak type Cikgu Yusran lah. Ahmad Yusran. Saya boleh add je Cikgu Ahmad Yusran dan invite. Nanti dia akan automatic invite cikgu tu lah. Okey, kalau kita, satu cara lagi, kita boleh pergi kat stream. Kita boleh tekan kat class code. Okey, dia akan keluar class code macam ni. Kita copy je. Kita copy class code ni. Kita copy class code dan kita minta pelajar tu dia buka kelas, buka dekat Google Classroom dia. Dia akan tambah ke sini dan join kelas. Bila dia join kelas, dia keluar kelas kod, dia pun masuklah kelas kod tu tadi, dia tekan join. Macam tu. Ini memang tak boleh lah. Saya ada dalam tu. Okey. Jadi, yang ni lah. Okey, yang ni. Seterusnya, kita tengok classwork. Classwork ni kalau assignment kita nak bagi pada pelajar, kita boleh guna classwork. Tapi yang ni kita, saya akan tunjuk kemudian. Grade ni pun kita akan tunjuk. Saya akan tunjuk kemudian lah dalam video yang lain. Jadi itu sajalah untuk pengenalan kepada Google Classroom. Sekian, terima kasih.